Sultan Ismail Nasiruddin Shah Kuala Terengganu bagaimanapun bermula hambar apabila tiada percubaan menarik dari kedua pasukan. Titim cuba mendominasi permainan namun asakan yang dilancarkan tidak berbahaya dan berjaya dipatahkan pertahanan Sam Dabi. Begitu juga aksi Sam Dabi dilihat seakan hilang punca untuk meledak aksi sebenar mereka. Perubahan hanya dapat dilihat dalam babak kedua selepas Sam Dabi berjaya pimpin permainan menerusi Carlo Primorac minit 66. Tersentak dengan jaringan itu, anak buah Peter Butler cuba mengasak untuk cari peluang gol penyamaan namun sia-sia. Kedudukan titim kosong Sam Dabi 1 kekal sehingga tamat permainan.